Bila orang cakap pasal Yaman, mesti orang akan terfikir, oh, madu Yaman ataupun orang kata nasi Arab Yaman. Tapi hari ini saya nak bawa tuan-tuan dan perempuan untuk kita pergi ke Yaman. Apa yang ada dekat Yaman? Sebab bila orang kata Yaman saja, orang akan kata, oh, negara ni adalah negara mundur, taklah semaju seperti negara di UAE ataupun di Oman, di Kuwait. Walaupun negara ini adalah berbeza dengan negara lain, ia mempunyai keistimewaan kerana negara Yaman adalah negara yang banyak Allah SWT ceritakan sejarah-sejarah dalam Al-Quran. Sebagai contoh, kalau kita pergi ke Ma'rib, masih ada lagi bekas Istana Balqis di sana. Ada lagi 5 batang tiang yang masih kukuh lagi di sana. Itulah peninggalan daripada Ratu Balqis. Dekat Yaman juga ada cerita berkenaan dengan Kaabah Abrahah. Yang kita baca dalam surah Alam Turakai Fa'ala Rabbika Ashabil Fil tu, surah Al-Fil tu, cerita berkenaan dengan dia akan serang kepada Kaabah. Dan sebelum itu dia buat satu Kaabah sendiri di Yaman, yang mana Kaabah tu dia seperti bulatan. Cuma orang Yaman ni, mereka bila orang kata sejarah berkenaan dengan bukan Islam, mereka macam ambil endah tak endah, mereka abaikan lah. Kalau kita pergi ke sana, kita akan tengok ada satu Kaabah, ada satu budak bulatan, yang mana bulatan tu mereka ini jadikan sebagai sekarang ni sebagai macam buang sampah je. Penuh dengan kawasan sampah di kawasan Kaabah Abrahah tersebut. Ketiga adalah Yaman tempat untuk orang-orang Quraisy dulu, orang-orang Arab dulu untuk berniaga. Ketika mana pada musim sejuk, mereka akan pergi ke Yaman, dan musim panas, mereka akan pergi ke Syam. Orang Yaman ni agak sedikit berbezalah dengan orang Arab yang lain. Kalau kita tengok orang Arab Yaman ni, dia badan dia taklah terlalu besar. Biasa macam kita orang Melayu je macam ni. Jadi orang Yaman ni, mereka sifat mereka agak orang kata lemah lembut. Mereka tidak kasar seperti masyarakat Arab yang lain. Orang Yaman ni, keistimewaan dia, bila saya pergi sana, keistimewaan dia ada pada muka dia. Iaitu muka orang Yaman ni berbeza-beza. Selalu kita kata apa? Orang Arab, muka dia mesti warna putih, mesti janggut panjang, mesti badan besar. Tapi orang Arab Yaman ni berbeza sedikit dengan orang-orang yang lain. Iaitu mereka yang pertama, muka mereka macam orang Arab yang sebenar. Kalau kita pergi ke Mekah atau pergi ke Madinah, kita akan tengok macam orang Arab di sana. Macam tu rupa mereka. Itu yang pertama. Yang kedua adalah muka mereka seperti mana muka orang-orang daripada Afrika. Guru saya kata, mereka dulu asalnya daripada Afrika, mereka berpindah ke Yaman. Dah lama dah tok nenek mereka di luar Yaman, jadi mereka pun membesar di Yaman. Dan yang ketiga adalah muka mereka macam orang kita, orang Melayu kita. Kalau kita pergi ke Yaman, mereka mesti kata, eh, ini macam orang Arab ke? Tak lah. Ini muka macam orang Arab tak? Dia kata, saya Melayu ni, saya bukan orang Arab. Sebab ada orang sebahagian daripada muka orang Arab Yaman macam orang Melayu juga. Orang Arab Yaman ni, mereka suka untuk belajar agama, mereka suka untuk belajar tentang ilmu-ilmu yang lain, tetapi mereka agak macam kurang sikit lah kalau nak belajar dalam bahasa English. Dan satu lagi, sebab mereka tak suka kerana mereka tak suka dengan negara-negara Barat. Satu hari itulah pengalaman bila saya pergi ke Yaman daripada Hadramaut ke Sana'a di Yaman sana. Waktu tu saya nak booking lah, nak masuk lah satu hotel tu. Jadi bila mana masuk ke dalam hotel tersebut, orang tersebut ambil lah pasport. Dia tengok pasport saya. Dan waktu tu saya dah ada lah dalam hotel. Dia tengok, dia kata, kamu daripada mana? Dia kata, saya daripada Malaysia. Eh, tak tak, dia kata, kamu bukan daripada Malaysia. Kenapa? Saya kata, saya dari Malaysia lah. Saya tunjuk saya pasport dari Malaysia, tulis Malaysia. Mereka tak suka bahasa Inggeris dan mereka tak boleh nak baca tulisan Rumi sebab mereka hanya boleh baca tulisan Arab saja. Orang tu kata, tak, kamu bukan Malaysia, kamu daripada US. Mereka mana dengan musuh mereka lah. Saya kata, macam mana muka saya ada, kamu ke saya ni macam orang US ke orang luar ke? Tak, saya orang Malaysia. Akhirnya dia halau saya daripada apa? Daripada hotel tersebut. Pergilah ke tempat yang lain. Saya pun tak apa, nampak macam mana, pilih tempat lain. Ada hikmahnya kerana rupa-rupanya bila saya pindah ke tempat lain, rupanya tempat situ adalah tempat peperangan. Menyebabkan di situ berlakunya ada satu kejadian pengoboman yang berlaku dekat-dekat situ. Jadi hikmah dia adalah kami dapat tempat yang lebih baiklah daripada yang lama tu. Jadi Yaman ini adalah satu negara yang penuh dengan sejarah-sejarah yang Allah SWT sebutkan dalam Quran dan juga boleh kita jadikan sebagai tempat pelancongan. Jadi kalau siapa-siapa nak pergi ke Yaman, bolehlah untuk kita datang ke Yaman akan datang.